Excuse me. You buat apa? Mencuci. Mencuci. You pandai ke? Pandai. You belajar dari mana? Belajar dalam swimming pool. Apa dia? Belajar dalam swimming pool. Belajar dalam swimming pool. Apa ni? Yeah. Apa tu panggil? It's huge! Creepers tu kan? Surprise di tengah malam. Isaac, siapa datang? Sahur tu. Who came? Di tengah shock. Mami, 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 mami Zahira. Mami Zahira. Mami Zahira. Mami Zahira. Mami Zahira. Mami Zahira. Ada nama game. Mami Zahira. Mami Zahira. I did not mind.